Yang terkenal dengan Bukit Kereta Api, 30 hari bulan 6 dan minggu lepas kepada semua orang yang ada, pastikan nombor lucky draw anda telah dipotong. Okay. I saw some of them. Kategori sepuluh race today. First of all, banyak lagi tim penjara simpan renggam. Banyak tempat yang saya tunggu hari raya bila yang buat itu. VIP. Pada pagi ini disiarkan secara langsung di TV CNN. So, wah, ada Chan laluan cantik. Duh. Dan betul banget yang telah menunjukkan prasarana kita right hand jumping right hand corner, we are going to take the right hand corner dan juga ladies and gentlemen on the left hand corner champion, if you say let's go in your turn if you
belur je ni. Hai, takkan nak kumpul lagi. Ayuh kamu. Tutup kat dua dah. Mana ni? Mana boleh? Hai, hai. Jan. Hello. Hello, hotel. Thank you. Hey, bang. Oi, Man. Ayuh pembelahan. Pembelahan nombor satu dah dua punya. 1-3-4, thank you bro. 1-3-4. 1-3-5. 1-3-6. 3-4. 1-4-4, kembali. Sila. 1-4-5. 1-4-6. ADCT 147 148 1250.
penjara Simpang Renggang 156. Open. Ramai lagi 157. Nombor berapa Dan? 77. Ini peringkat dah banyak kali Wak Carbon tak nampak, baru hari ni nampak ke mana menghilang. Nampaknya 2 3 kali nombor ni ada yang dah masuk tadi, tahun ni baru 3 kali masuk nombor. Jaga suruh kawan jaga bang eh. Jertis. Mari Rojo 296. 297 298. Terima kasih kepada penaja basikal, Bomen Group, cameraman. Terima kasih kepada driver yang telah membawa kami ke sini. Dapat nombor apa ini? 354. Okay, itu. Hari ni dapat nombor apa? Jom. Aku tak boleh buat. Tak nak tanya ke nombor satu kau? Nombor. Okay, ya weh. Zah. Okay, thank you. Hari tu. Gambar, hari tu. Hari ni kita gambar kami. Cari Amir. Start. Rider Malaysia. Otai tu lebih-lebih sikit. Bulu besar. Nak kena payung tu. Please tell me about this today race. That was very nice today. Good mix of quite a bit of uphill and very nice single trails. Very good. And good marking, so nobody, I think, lost the way. Okay. So perfect. What number you get? I came in 19th and for my age category, number 2. Number 2. Okay. Congratulations. Thank you. Okay. Thank you. Apa kau nak, Ejan? Dapat nombor apa dia? Hah?